makcik Kemboja, anak lelaki dibawa dengan tangan bergari ke mahkamah. Usahawan tular isu Melayu malas, Maria Yaakob atau digelar makcik Kemboja dan anak lelakinya tiba di kompleks mahkamah Air Keruh, kira-kira jam 9 pagi tadi. Dua beranak itu hadir untuk menghadapi pertuduhan membuat kenyataan dan memulakan komunikasi jelik menghina orang Melayu sebagai malas di media sosial bulan lalu. Menurut polis semalam, pemilik perniagaan di Johor Bahru itu akan dituduh mengikut Seksyen 505C Kanun Kesesaan kerana mengeluarkan kenyataan dengan niat mengapikan mana-mana golongan atau kaum. Ezwan Hafsham pula akan dituduh mengikut Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998, iaitu penggunaan tidak wajar kemudahan rangkaian atau perkhidmatan rangkaian.